Setujulah saya cakap 18 orang yang minta nak jadi isteri saya. Sepanjang panjang. Saya tolak. Senang-senanglah saya tolak. Termasuk yang tadi tu. Oh, makcik cleaner tadi. Makcik cleaner termasuklah dia, saya tolak juga. Tapi masya-Allah nak, yang ke-19 ni aura dia wah macam tu nak. Terimalah. Saya tolak. Saya tolak. Tak suka. Tapi yang ke-20 ni astagfirullahalazim cantiknya. Yang ni terimalah. Saya tolak juga nak. Yang ke-21 ni saya tersenyum bila cakap pasal dia. Yang ni terimalah. Saya tolak. Saya tolak dia, pandang muka. Dia kaki duit punya perempuan, tak guna. Tapi cakap pasal 22 ni. 22 akhirnya terimalah. Saya tolak, itu lagi saya tolak masuk gaung. 3 days later. Hai, indahnya lah zaman tu. Tapi, tapi yang ke-1765 ni cantik. Indah akhlaknya. Yang ni terima saya lah. Saya tolak juga.